喂，那个水有呢？无物件。空空温水哦。好。Sudah siap. Oi, handsome. Okay, hari ini saya nak pergi ke BKM. BKM adalah kedai performance yang sangat terkenal dekat Sungai Petani. Dan Northern. Dia jual banyak barang Honda lah, Wira, macam Mitsubishi lah, lower arm lah, suspension adjustable lah, itu body shift lah, meter lah, Senko lah, banyak barang. Lepas tu racing seat pun ada, bucket seat lah. So hari ni I nak pergi beli. So hari ni punya story, I nak pergi tukar I punya lower arm. Lower arm sudah beli dekat Shopee, tetapi dia main salah pula. Okay, di situ dia punya lower arm macam EG, tetapi I punya adalah conversation kepada EK. EK punya adjustable. So masa I beli kereta ni, itu owner dia cakap kereta ni dia adjustable tin. Tapi pasal kepala aku turun bawah, aku tengok adjustable tu, adjustable rojak. Cai, tak syok lah. So I kena pergi tukar adjustable yang lebih okey lah. So apa-apa pun, sekarang kita heading ke kedai tu. Okay, BKM. Jom. Jom kita tengok dalam. Nah, siapa nak meter? Ni, parts. Kerusi. Ni boss. Jadi lah. Tak jadi ya? Okay. Okay, gue ya. Zoom pun boleh kan? Okay, gue ya. Wah, lain jenis ya ni. Okay, 啊，让博车车车车死，一树林太高，对哦。哦 ，OK OK OK OK。往车博去，太一多死。啊。车子，是吧？是不是咯？我的一个是不是咯？这是车的咯，车体还是车树林车体？车体。车子个暗，啊，车叶湿，拢湿，树林不管。这边的啦。啊，树林刮两波呢。这边的啦。所以武汉都比热嘛。ต่อยแกะสูบเลยเสียงไงมึงดิเสียงเสียงอะไรเนี่ยนี่เลยเบียดสูบเลยหนาดูยังฮะเบียดจิ๊กนะเบียดจิ๊กนั่นสิขนาดเชี่ยชูเลยเบียดอ่ะชูเลยเบียดกวาดมังกวาดให้ยังอ่าแล้ววางกวาดกวาดยังอ๋อหนักลงเสียอ๋อเป่งเป่งให้เป่งลูกขอว่า adjustable แสนสีพอทอง adjustable อะไรอย่างเงี้ยแต่มี adjustable อะไร EG แล้ว EG จะเท่าอยู่นะเท่ากับนี่เดอร์แอนติโรบ้าจงไว้ยังมั้งเมลโซฮะ
busy 较贵哦 ，busy 较贵啊 ，busy 哦，嗯，所以 busy 较贵，不贵，派吹啊，不是派吹啦，伊有时就有啦，无时就等咯。过多一阵就无了嘛，即个咧有点子啊。速拍的较有 quality 的，是安样？啊，会啦。拿这个咯。伊加加穿个舒服版呐，来定位时就定好。他还是觉得那个他的铁砂啊，不容易飞。ไอ้เนี่ยดินดินดินโรจาดีประตูpiston pun belum tukar lagi. Cam mungkin pakai toda ke atau skang ke, itu lain lah, lain cerita lah. Sekarang yang terpenting sekali kita pi tukar exhaust siap-siap dulu dengan dia punya extractor. Jom. Okey, kat sini je. Bosku. Ayah. Oh, ha? Kuya. Ni apa exhaust pun dah ni? Yorang mau exhaust ori clone semua dah. Boleh pakai ya? Isi yang bomi eki lah sedang. Eki pun dah yang lem kuih lah. Tapi ete yang buah ke pen ya. Ete yang bak buah kuih. Dia sangat sisa chunai wo. Sisa chunai?啊，上个是三寸八诶，这样一摆冰哦，应该是三寸诶，三寸的强加了爱换了规章哦喂。三寸，哎，这个好听啊，我们看过，明天路上也够了哦。应该是三寸诶。伊拉 B 多 Pro B， 也开始焊单几个英制punya exhaust， kalau tak salah saya lah。Mana boleh? Taklah boleh oh. Mari kita tengok dia punya undercarriage. Kita tengok. Tapi angin tak masuk sebab lubang tak ada. Oh. Ini sah suruh. Ha? Sah suruh. Sah suruh ah. Ada kan kuda owner yang kalau tubo oi. Oh, ini pun pit. Ha, pit meh? Noh. Pit gua isi apa kong ni? แล้วจริงเราโหดๆเดี๋ยวนอชุนละอีกกระลุกขุดยี่สาชุนนอชุนปัวนอชุนปัวแล้วจะกระลุกขุดยี่สาชุนสาชุนไอ้ยี่เสียก็ขอเลยก่อน
Ha? No, lem lem di ID. Eh, wei, si wei. Lem lem ID ID jadi suka sono. Eh, wei, wo ge chiu ha. Pocha. Ha wei ma bi. No. Bi no bi. Lao wo zai ma wo dui nao gui zhe bian bi dia. Bi dia bi dia. Steady, seller. Seller, steady.Dia cakap adjustable adalah tin. So aku nak bagi tahu lah kalau cuai kereta kan. Actually kalau barang bukan original, clone, pecah tak pecah, kena honest. Kita boleh accept. Kalau barang pecah pun ataupun adjustable bukan tin pun kita boleh accept. Janji kita nak tahu dia punya barang, dia punya spek. Lepas tu kita boleh tukar sendiri. Jangan-jangan dia tak okey, dia cakap okey, lepas tu kita beli jadi tak okey. Ini yang tak syok . So as kalau jadi seller kereta kan, hopefully korang boleh faham tentang condition korang. Kalau kereta ada problem, korang kena cakap supaya jual untuk buyer tu tak bahaya. Ni exhaust ni dah pecah ni. Ni dah pecah, depan extractor pun dah pecah. Ni pakar exhaust ni. SP number 1. SP number 1. Ti lo lai ha. Ni ki tao lai kan ti lo lai ha. Ti lo lai ko ba ha. Ni dei bu qiu ma. Ni dei bu ba qiu. Ti ni ta meno lai ju. Oh. Dat. Ti le. Ti ko ka lo ka lo xia. Ti ki.วิธีที่ชอบที่เราไอ้เด็กเก่าวิธีที่เราเลยไอ้สิโบ้แล้วไอ้เก่าหงอยโหนี่พายไปเนาะถอยอะไรก่อนเนาะไว้คนเดียวติปเนี่ยติปจะเจอไม้ไทยกวนเนาะไม้แห่ไทยกวน差不多เองก็ว่าจะเจอคนเขาเดียวคุยกี้สุยบุ้นเลยเก่งไอ้แล้วก็เก่าได้ด้วยจังอ่ะไอ้ที่เลี้ยงไม่ซีเลี้ยงก็สุยไม้หอยคนเดียวมีอ่ะว่าเล็มไอ้มายิงซื้อมาโบยี่คาว่าเล็มดีดีเนาะหาไม่คอเดียวคาดีดีเป็นนะฟังดีดีเป็นเกาหลีเนาะเดี๋ยวใช่อาเซบุกมาบัวมาฟังดีดีเป็นเนาะไอ้บินไอ้ปัตเตอร์ปังเตียงไงเหรอตัววีเทคขาคีทุกอย่างได้เสร็จเสร็จสิ่งนี้ตัดไปยาเวลดิ้งโอเคไปปิงจากด้านหน้าไปด้านหลังทุกอย่างได้2.5 inci, 2 inci, 3 inci. Kena buat . Extractor dah pasang. Mak aku tunjuk dulu punya exhaust. Nah, ni. Kalau NA ni 3 inci, dia angin keluar banyak sangat. Tak cukup. Kalau turbo 3 inci okey lah. 2.8 inci tengok depends on turbo apa korang pakai. Kalau NA punya kereta macam VTEC B16 2.3 inci, B20, B18 kita pakai 2.3 inch ataupun 2.5 inch lah. Ini 3 inci dulu. Aku pun hairan. Dan sini tengok. Ini dah crack . No wonder dia punya bunyi pelik. Masa aku beli kereta tu. Ini aku nak jual. Ini nak jual. Ini aku welding sikit. Ini okey lagi actually. Cuma dia punya punggung sini tak cantik. Nak jual murah. Okey. Ni pun aku nak jual. Korang buka agaklah dekat komen. Okey. Ni. Ni semua boleh jual. Ada siap-siap. Boleh teng wei chi te boleh mja. Chi te ah.春春啊！我也没五个多啊。哦，现在规矩，农村三、农村半五个了，三村。农村。这里来宾来两米多就这。两米多来看啊。啊。来宾农村半嘛，农村三。农村三来一组。啊。哒哒哒哒哒，三嘛。OK， so kita sini kena buat potong, kita buat bracket dekat sini. Lepas tu yang ini, atau yang dulu punya.Ini dulunya mereka buat sendiri. I pun hairan kenapa mereka tak ambil yang direct terus ada siap-siap. Takkan KL tak ada kot. Tengok sini. Ya.
คิวดีเขาเคติ้งทะเลกระซุยเหรอเนี่ยล่ะเพราะคิวเยอะล่ะไม่เชื่อแต่ได้บอกจ๋อการสีลังล้วนอ่ะตาเมาผมมาฮ้อน这个 Ketun ini sio kawan datang so aku decided to buka ni lah ni sio sikitนี่เกตยุนโอ้โนโนโนโน